Misteri kehilangan ahli Dewan Undangan Negeri Pahang kawasan Batu Talam, Datuk Mazlan Idris, berakhir berikutan penemuan mayatnya di Kampung Lata Jarum, Hulu Dong, Raub awal pagi tadi. Allahyarham disahkan dibunuh dengan begitu kejam. Mayat Datuk Mazlan yang dipotong kepada beberapa bahagian dan hampir reput ditemui ditanam dalam rumahnya yang belum siap kira-kira pukul. Maznah Ismail. Mungkin ramai yang tidak mengenali nama ini. Namun, bila saja nama Mona Fandey disebut, maka akan ramai dari kita yang terus mengenalinya dan terimbau kisah silam berkaitan nama tersebut. Tragedi yang berlaku di sebalik nama ini adalah antara jenayah besar dan kejam yang pernah terjadi di Malaysia. Nama Mona Fandey yang sangat popular di kalangan rakyat di dalam mahupun di luar negara ini menimbulkan pelbagai persepsi dan kisah antara tragis dan mistik. Ianya menjadi lipatan sejarah negara dari sejak berlakunya kejadian tersebut hinggalah ke hari ini. Dilahirkan pada 1 Januari 1956 di Kangar, Perlis, Mona Fandey pada awalnya adalah seorang penyanyi dan pernah mengeluarkan album yang bertajuk Diana 1 pada tahun 1987. Dan terkenal menerusi lagu Kunyanyikan Lagu Ini. Kunyanyikan lagu ini, oh sayang, persembahan dariku. Ampun maaf ku pinta kepadamu, saudari-saudara. Ketika itulah Maznah Ismail mula menggunakan nama komersialnya iaitu Mona Fandey. Nama ini kekal popular dan terus terpahat dalam ingatan rakyat Malaysia sehinggalah hari ini. Namun, ketidakupayaan Mona untuk menyanyi dengan baik dikatakan menjadi punca beliau beralih arah ke bidang perubatan tradisional. Sejarah hitam telah berlaku di mana kehilangan ahli Dewan Undangan Negeri Batu Talam iaitu Datuk Mazlan Idris terjawab apabila mayat beliau dijumpai di sebuah rumah di Kampung Perwas, Hulu Dong, Raub, Pahang. Mayatnya telah dikerat kepada 18 bahagian dan ditanam dalam sebuah lubang sedalam 1.8 meter di bilik stor. Untuk menghapuskan bukti, si pelaku telah menyimen bahagian atas lubang tempat mayatnya ditanam. Datuk Mazlan dipercayai dibunuh antara jam 10 malam 2 Julai hingga 12.30 malam 8 Julai 1993. Tiga watak utama pelaku tragedi kejam ini adalah Mona Fandey sendiri yang tersabit sebagai tertuduh ketiga. Muhammad Fendi Abdul Rahman yang merupakan suami ketiga Mona dan dikabarkan menuntut ilmu persilatan di Indonesia sebagai tertuduh kedua. Akhir sekali, suspek utama pembunuhan iaitu Juraimi Hussein selaku pembantu kepada Affandi dan Mona. Motif pembunuhan kejam dan dahsyat ini adalah disebabkan wang dan ketamakan harta. Beberapa jam sebelum Datuk Mazlan dikerat, Affandi memujuknya mengeluarkan wang tunai sejumlah RM300,000 di sebuah bank di Kampung Baru, Kuala Lumpur. Affandi mendakwa wang tersebut boleh diberanakkan menjadi berlipat kali ganda selepas Datuk Mazlan menjalani upacara mandi bunga dan duit akan luruh dari atap. Datuk Mazlan juga diperdaya oleh pasangan bomoh itu dengan muslihat bahawa upacara tersebut akan memberikan kekebalan serta mengukuhkan kedudukan beliau dalam bidang politik. Datuk Mazlan pula didakwa berhasrat untuk menggunakan duit hasil dari upacara tersebut untuk tujuan politik di mana beliau sedang bertanding jawatan Ketua Bahagian UMNO. Pembunuhan ahli politik itu telah dirancang awal dengan amat teliti berdasarkan persiapan rapi dengan mengorek lubang di dalam sebuah stor untuk menanam jasad mangsa seminggu sebelum mangsa dibunuh. Juraimi diarahkan untuk mengorek lubang serta mengasah kapak yang bakal digunakan untuk menetak Datuk Mazlan. Mona dan Fendi pula telah mengasah parang yang digunakan untuk mengerat tubuh Datuk Mazlan. Sebelum ritual dimulakan, Datuk Mazlan disuruh untuk berbaring di lantai dalam kawasan bilik air untuk disiram. Mona memulakan upacara dengan menutup kedua belah mata Datuk Mazlan dengan kelopak bunga supaya mangsa tidak dapat melihat apa yang bakal dilakukan mereka. Disebabkan terlalu taksub, Datuk Mazlan hanya mengikuti arahan pasangan bomoh tersebut dan akhirnya menjadi mangsa korban. Leher Datuk Mazlan telah ditetak sebanyak 3 kali oleh Juraimi dengan menggunakan kapak sehingga putus kepalanya sebelum tubuhnya dikerat kepada 18 bahagian. Beberapa bahagian kulitnya juga telah disiat serta dagingnya turut dilapah. Darah telah memecik ke dinding ruangan tempat ritual tersebut dilakukan. Kali terakhir Datuk Mazlan dilihat sebelum dilaporkan hilang adalah bersama kedua pasangan Mona dan Affandi, di mana beliau dilihat memandu keluar dari Kampung Perwas Hulu Dong, Raub. Pihak polis telah membuat iklan di akhbar berikutan Datuk Mazlan telah hilang dan kali terakhir dilihat menaiki kereta Mercedes-Benz miliknya. Seorang jurujual yang terlihat iklan di akhbar tersebut menghubungi pihak polis dan mendakwa kereta milik Datuk Mazlan telah pun dijual di Jalan Pudu, Kuala Lumpur, justru menyabitkan Mona dan Affandi dalam kes ini. Disebabkan itu, pihak polis berasa curiga dan telah pergi ke rumah separuh siap yang diduduki Mona dan Affandi bersama Juraimi. Pihak polis menemui Juraimi di rumah tersebut dan dia ditanya, ke manakah perginya Mona dan Affandi? Juraimi menjawab bahawa mereka telah ke Kuala Lumpur. Juraimi telah ditahan untuk membantu siasatan dan dia juga diberkas kerana dipercayai menghisap dadah. Juraimi telah ditahan di Balai Polis Dong dan kemudiannya dibawa ke Balai Polis Raub. Juraimi hanya diberikan RM180 sebagai upah bagi menanam jasad Datuk Mazlan sebaik saja selepas pembunuhan oleh pasangan tersebut yang kemudiannya bergegas ke Kuala Lumpur dan bermalam di sebuah hotel. Hasil siasatan dan risikan telah berjaya menemui Mona dan Affandi di sebuah rumah di Seksyen 5 Wangsa Maju, Kuala Lumpur, dan mereka telah ditahan bagi membantu siasatan. Melalui soal siasat yang dijalankan, Affandi mengatakan bahawa Datuk Mazlan telah tiada. Affandi mengatakan pada Juraimi bahawa semuanya telah terbongkar dan memberitahu Juraimi untuk menceritakan hal sebenar yang telah berlaku. Oleh yang demikian, Juraimi telah membawa pihak polis dan menunjukkan tempat berlakunya kejadian pembunuhan yang kejam lagi tragis itu. Di rumah yang tidak bernombor tersebut, Juraimi telah menunjukkan lubang tempat mayat Datuk Mazlan ditanam. Pihak polis menggali lubang yang disimen tersebut sedalam 1.8 meter dan menjumpai bahagian badan Datuk Mazlan yang telah dikerat kepada 18 bahagian. Turut ditemui sepucuk pistol milik Datuk Mazlan berdekatan kawasan rumah, termasuk 4 butir peluru serta kapak yang digunakan untuk membunuh Datuk Mazlan. Daripada siasatan dan perbicaraan kes di mahkamah, Mona dan Affandi dikatakan telah membeli sebuah kereta Mercedes-Benz 280 serta sebuah telefon bimbit. Mereka juga membeli barang kemas, peralatan elektrik serta perabot. Selain itu, Mona juga turut menjalani pembedahan plastik dan Affandi telah menubuhkan beberapa syarikat. Jumlah keseluruhan perbelanjaan tersebut menyamai wang yang telah Datuk Mazlan keluarkan sebelum beliau dilaporkan hilang. Setelah selesai siasatan dan perbicaraan pada 9 Februari 1995, mahkamah memutuskan bahawa Mona, Affandi dan Juraimi telah didapati bersalah membunuh ADUN Batu Talam, Datuk Mazlan Idris. Mereka didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang dibacakan bersama Seksyen 34 Kanun yang sama kerana membunuh Datuk Mazlan oleh Mahkamah Tinggi Temerloh dan dijatuhi hukuman gantung sampai mati. Perkembangan perbicaraan ini diikuti dengan minat oleh orang ramai dari segenap lapisan masyarakat. Sepanjang perbicaraan ini, tertuduh menganggap seperti tiada apa yang berlaku. Mereka masih boleh tersenyum dan berlawak seperti tiada apa, terutamanya Mona. Apabila mahkamah berhenti rehat, Mona kadang-kalanya menyanyi. Terdapat percanggahan keterangan di antara mereka. Juraimi mengatakan bahawa Mona dan Affandi yang merancang pembunuhan ini. Mona dan Affandi pula mengatakan bahawa Juraimi yang hilang pertimbangan dan bertindak membunuh mangsa. 2 November 2001 pada jam 5.59 pagi, Mona Fandey, Muhammad Fendi dan Juraimi Hussein telah digantung serentak di Penjara Kajang. Mona dan suaminya Affandi telah disemadikan di tanah perkuburan ahli-ahli karyah Masjid Kajang di Kampung Sungai Kantan, Kajang. Manakala pembantunya iaitu Juraimi telah dikebumikan di kampungnya iaitu di Kampung Teluk Gong, Pelabuhan Kelang, Selangor. Ada pelbagai cerita mistik dan kabar angin berkaitan pasangan bomoh tersebut yang diceritakan oleh setengah pihak di sebalik kisah Mona Fandey ini. Mona didakwa mampu mengapungkan dirinya di dalam sel dan membaca surah Al-Fatihah secara terbalik. Mona juga dikatakan boleh meloloskan diri dari sel penjara dan keluar untuk pergi minum teh tarik, menari di luar sel serta keluar berhibur di ibu kota Kuala Lumpur. Affandi pula didakwa mampu membuka kunci gari dan kunci selnya dengan menggunakan tangan kosong. Ramai yang mengatakan bahawa apabila berhadapan dengan Mona atau Affandi, jangan dipandang mata mereka secara langsung kerana dikatakan boleh menyebabkan terkena gangguan ilmu hitam. Seorang wartawan perempuan yang menemu bual Mona Fandey di penjara dipesan oleh Mona supaya tidak menukuk tambah cerita. Wartawan itu dikatakan telah mengigau pada malam harinya sehingga menghempas mukanya di lantai tandas. Ketika pakar forensik sedang memberikan keterangan pada masa perbicaraan, secara tiba-tiba mahkamah digemparkan dengan satu bunyi yang aneh dan menakutkan. Bunyi itu kedengaran seperti bunyi itik baka Jawa peliharaan Mona, seolah-olah memberi petanda bahawa itik-itiknya telah mati kelaparan. Namun, ada dakwaan dan cerita mistik berkaitan kes Mona Fandey ini disangkal oleh mereka yang bertugas untuk menjaga dan mengawasi pasangan bomoh tersebut selama mereka berada di penjara. Sarjan Azizah yang bertugas sebagai warden penjara Kajang dan mengenali rapat Mona sewaktu di dalam penjara menanyakan adakah benar apa yang diperkatakan. Jawapan Mona berkenaan membaca surah Al-Fatihah terbalik adalah hendak baca Bismillah terbalik pun susah, apatah lagi surah Al-Fatihah. Mona juga menegaskan jika sekiranya dia mampu melepaskan diri dari penjara, lebih baik dia pulang ke rumah sendiri daripada pergi ke tempat lain. Affandi pula mengatakan bahawa beliau tidak mampu untuk membuka kunci pintu sel dengan tangan kosong. Namun, dia menyatakan bahawa dia memang pernah membuka pintu sel kerana pintu itu sememangnya tak dikunci. Hal ini diajukan sendiri oleh bekas ketua pengarah penjara Pudu pada waktu tersebut iaitu Dato' Omar Muhammad Dan. Apabila diajukan sekali lagi oleh Dato' Omar untuk mendapatkan kepastian adakah Affandi mampu membuka kunci gari dan kunci pintu sel, Affandi menjawab, "Tidak, Tuan." Juraimi pula dikatakan hanya makan dan tidur sahaja. Disebabkan demikian, berat badannya makin bertambah. Oleh disebabkan itu, pihak penjara memberi latihan khas untuk dia. Setiap hari, dia harus berjalan dari hujung lorong ke hujung sebagai senaman untuk kesihatan dirinya. Apa jua yang berlaku semestinya adalah atas ketentuan dan keizinan Tuhan. Marilah kita doakan agar kesemua yang terbabit dalam kejadian yang tragis ini, sama ada pelaku mahun pemangsa, diampunkan segala dosa mereka dan semoga mereka ditempatkan di kalangan orang-orang yang tidak berduka cita. Amin.